Hai guys dan selamat datang kali ini bersama saya Fazli di MWC 2018 Barcelona. Dan di tangan saya ini terdapat model CrossCall Tracker X3, syarikat yang membuat peranti untuk kegunaan luar ataupun outdoor activity. Telefon ini menggunakan 5 inci pada resolusi Full HD dan menggunakan kaca Gorilla Glass 5. Dan uniknya skrin ini ataupun kaca ini ianya masih boleh digunakan walaupun anda merendamkannya di dalam air. Sesuai untuk mereka yang selalu membuat aktiviti luaran ataupun berada di sungai, mungkin berada di laut sekalipun. Spesifikasinya menggunakan Snapdragon 617 bersama 3GB RAM dan storan 32GB. Bukan prosesor yang terbaru tetapi cukup untuk mereka menggunakannya untuk kegunaan harian outdoor activity. Menjalankan Android 6.0.1 dan mereka ada menyatakan yang update Android terbaru tidak menjadi keutamaan kerana telefon ini untuk golongan yang hanya menggunakannya untuk ataupun ketika aktiviti lasak sahaja. Rekaannya daripada binaan logam dan dilindungi oleh TPU bumper untuk sesetengah tempat. Butang merah ini merupakan function button yang boleh diset mengikut kegunaan anda. Pada atas butang ini pula adalah power button dan bateri yang boleh dibuka yang mana amat jarang ditemui pada peranti zaman ini. Walaupun begitu, anda hanya boleh membukanya dengan menggunakan Allen key sahaja. Kamera di sini 16MP f2.0 LED flash bersama 8MP kamera hadapan. Antara fungsi istimewa telefon ini adalah mempunyai pengesan ataupun dipanggil outdoor sensor. Contohnya kompas, accelerometer, barometer, altimeter dan sebagainya untuk kegunaan outdoor harian. Port sambungan pula menggunakan jenis yang terbaru iaitu USB Type-C dan 3.5mm headphone jack yang dilindungi oleh flap bergetah. Ia juga mempunyai IP67, bateri berjumlah 3500mAh. Dan untuk mereka yang tertanya-tanya, telefon ini mempunyai berat 230 gram dan ditawarkan pilihan warna merah dan hitam sahaja. Jadi itu sahaja daripada saya, Fazli Halim, untuk Amaz di MWC 2018 Barcelona. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.